First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way you will kill them all. One and only. Ay, ma. Keluar, keluar. Agus dia macam ayah. Oh, bagus aku ni sebab dia ingat mak dia. Ya, betul. Agus tembak lantai terkena hidung, jawapannya kentut. Apa? Maksudnya? Yalah betul lah tu. Ah, tembak lantai. Oh. Tembak lantai kena hidung. Oh betul ke? Ya, ni seri. Ada. Bang, bang, tengok bekak tu. Tak kosong eh. Itulah, tak apa, biarlah. Tak apalah, biar je lah. Biar je lah dia. Tak apa, tahu dia tak suka aku kan. Aku pun tahu dia tak suka aku juga. Dia nak buang macam mana. Kalau tak suka, biar je lah. Pergi bolter. Ambil bolter, masalah dia itu je lah. Selzabila. Selzabila tu lagu. Oh. Zubaidah tu adalah satu matlamat hidup. Matlamat hidup. Zubaidah. Dalam teman hidup seorang pembalas api ya. Ya. Tapi pernah. Lain eh. Jadi roadman. Jadi boleh cakap macam tu. Tak apalah awak ni. Pom juga kan. Let's go lah PUBG. Wait, nak penting tak? No, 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 no. Aku ada. Tak nak. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nak fight. Bapak. Selamat Sabina. Ada pula orang. Mana orangnya? Inilah. Ikan empuy. Dua dia pun. Dah shot dah dah. Dah shot dia. Jom. Nak mau kena. Ada. Oh dah shot dah. Buru-buru tak banyak. Tempat. Okay. Okay, dia akan mati guys. Dia akan mati guys. Adakah saya ada healing? Mantap.
Cat Ampuy. Cat Ampuy yang nama dia. Semangat aku sayo. Semangat, semangat. Macam mana? Kan? Nampak kan? Oh tu dia nampak. Ya aku asyur dulu, aku asyur dulu satu. Nope. Nope. Kena. Watch out. Kenapa, mat? Dawal nak beya kelu. Headshot. Kena gini, kena. Push, push kiri, push kiri. Aku try. Okay. Allah, kena pula dah power ni mamat ni. Mana you, mana you. Sini mak, sini mak, sini mak, sini mak. Sini mak, sini mak. Boleh ni. Boleh ke sini. Korang nampak tak? Bukan, tak ada gun. Tak ada jerky. Dari. Dari, dari. Woi, dua orang main spam je kan. Kereta kita mana? Mana ni sini aku. Lari, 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 lari. Tu kita ambil airdrop dulu. Tolong lari. Jaga guys eh. Hajar. Oh inilah makanan saya guys. Inilah makanan guys. Paham ya. Oi, peluru. Kau nak peluru? Jom. Tu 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 tu. Ada ada kat seberang jalan. Seberang jalan, seberang jalan. Seberang jalan ada. Biar dia pergi sini dulu. Ah, dia pergi sini, dia pergi sini. Tembak, tembak. Tembak, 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 tembak. Dulu, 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 sumpah. Nah. Nah, nantap. Masuk, masuk. Oh, dia yang letupkan truck tu sendiri? Dia letupkan sendiri. Panik lah tu. Pada bawah, bawah. Bawah aku ni. Di mana nak pergi situ? Bawah aku ni. Oh. Oh, baik, naik. Oh, tak boleh pergi zona. Easy. Pergi zona. Mana? Jom dah sini. Si boleh ni bawah ni. Lalu atas pula. Lalu atas ke? Boleh. Tak boleh. Ni apa ni? Oh ada orang, ada orang tunggu kita. Patah boleh, patah boleh, patah boleh, patah boleh. Ada orang. Ada kat bawah, kat bawah, kat bawah. Dekat pegadu, pegadu, pegadu. Ada yang open. Nampak, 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 nampak. Ni budak tadi saprul tu. Ah. Inilah dia. Gua comeback lah. Nak bunuh aku kan tadi. Ha. Kena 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 kena. Okey okey. Okey kita abu kita rotate, kita rotate atas, kita rotate, rotate atas. Don't dah lock. Mark the location. Right right. Jom jom. Ya Allah. Ya Allah. Manakah tu? Dia bibir. Ya, bibir. $250. Sini. Ke atas tu ke? Ah, tu tu. Tak, tembok. Tu tu. Dia nak pergi. Dia flank kiri. Dia flank mana kiri? Dia flank kiri. Okay, okay, nampak, nampak, nampak. Gini kali lah. Dia menghala ke arah ni. Tuh, tuh. Ya Allah, masuk rumah dulu guys. Jump push kau tu dah meninggal eh. Depan aku ada, ada yang dekat. Ada dekat ni, ada dekat ni.
Jom. Jom. Kat mana? Kat belakang ni. Belakang tembok ni. Lagi? Belakang ni juga. Ah, tu dekat tak tahu. Ni tu ada open tu. Alah. Inilah dia kegunaan AWM. Cepatlah keluar sikit lagi. Abulah. Sikit. Sinilah. Tak boleh. Jom. Kau bagu. Pakai. Tak usah. Meninggal deh. Come on lah Agusrianzx, kalau dah fokus gameplay memang chicken dinner tu biasalah. AWM biasalah kan. Biasa kan. Hal. Inilah dia guys eh. Know what you read about me. I don't know what you heard about me.